ada satu cara yang paling sesuai, terutamanya untuk mereka yang berumur 30 tahun ataupun 40 tahun ke atas nak cuba menghafal, maka ini salah satu cara ataupun kaedah yang boleh kita amalkan. Okey, saya akan kongsikan kepada tuan-tuan dan puan semua. Kita ambil contoh ayat yang pertama. Okey, ayat pertama dalam surah Al-Mulk yang kita akan cuba hafalkan. Dalam video ini saya akan kongsikan bagaimana cara untuk menghafal surah Al-Mulk. Dan kita jadikan ayat yang pertama ini sebagai tutorial ataupun contoh untuk kita praktiskan. Baik, tengok kepada ayat 1. Dia berbunyi, saya akan baca dulu, kemudian nanti saya akan tunjukkan cara bagaimana untuk kita menghafal. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okey, tuan-tuan puan, kita kena tengok kesesuaian. Sebab ada orang yang memang dia boleh hafal terus satu ayat macam ni, diulang berkali-kali, dia dah hafal. Tapi keberkesanannya bila mana kita praktiskan kepada orang-orang yang berusia, bila nak hafalkan ayat yang terlalu panjang seperti ini, maka hafalan itu mungkin akan dapat selepas melalui proses mengulang beberapa kali, tetapi selepas itu cepat lupa. Maka saya akan tunjukkan caranya bagaimana kita nak hafalkan satu ayat yang panjang ini dan kita boleh ingat dalam tempoh yang lama, insya-Allah. Okey, caranya adalah tuan-tuan, satu ayat penuh ini kita bahagikan kepada beberapa bahagian. Sebagai contoh di sini saya bahagikan kepada 3. Anda lihat kepada yang warna hijau, tabarakalladzi, bahagian yang pertama. Kemudian bahagian kedua warna merah, biyadihil mulku. Okey, kemudian bahagian yang warna biru, bahagian ketiga, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okey. Bagaimana nak praktikkan? Caranya adalah kita baca dulu. Kita baca dulu satu ayat penuh ini. Kita nak kena camkan dia punya huruf ataupun dia punya cara bacaan. Okay, sebagai contoh yang saya bacakan tadi, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okay, selepas kita dah ulang dalam 10 kali bacaan yang betul dengan cara melihat kepada ayat, maka kita bahagikan kepada 3 bahagian tadi. Sebagai contoh, kita fokus kepada yang warna hijau dulu. Berapa kali? Kita tengok dulu 10 kali. Kemudian kita akan tutup sama ada pejam mata ataupun kita tutup mushaf dan kita baca tanpa melihat mushaf sebanyak 10 kali. Okay, sekarang saya tunjukkan praktiknya ataupun contohnya. Kita tengok dulu. Tabarakalladzi, tabarakalladzi, tabarakalladzi. 10 kali ya. Tabarakalladzi, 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 tabarakalladzi. Ba 2 harakat kat situ. Okey. Saya dah lihat, kita dah lihat 10 kali. Untuk bahagian yang pertama warna hijau ni, sekarang kita tutup mata ataupun kita tak tengok mushaf. Tabarakalladzi, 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 tabarakalladzi. Okey, selesai untuk bahagian yang pertama. So kita dah ingat dalam kepala kita, kita dah nampak dah ayat tabarakalladzi warna hijau. Okey, kemudian kita masuk kepada bahagian yang kedua. Sama juga kaedahnya, tengok dulu mushaf, tengok Quran dan kita baca sebanyak 10 kali. Biyadihil mulku, biyadihil mulku, biyadihil mulku, biyadihil mulku, biyadihil mulku, biyadihil mulku, biyadihil mulku,
biyadihil mulku, biyadihil mulku, biyadihil mulku, biyadihil mulku. Okey, kita akan tutup mushaf ataupun tutup mata, baca tanpa melihat sebanyak 10 kali. Biyadihil mulku, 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 biyadihil mulku. Okay, Alhamdulillah. So, kita dah nampak bahagian yang kedua, biyadihil mulku dalam kepala kita dah. Sekarang ni sebelum nak masuk bahagian yang ketiga, kita baca daripada awal dengan melihat sebanyak 5 kali. Kita sambungkan setiap bahagian ini. Tabarakalladzi biyadihil mulku, tabarakalladzi biyadihil mulku, tabarakalladzi biyadihil mulku, tabarakalladzi biyadihil mulku, tabarakalladzi biyadihil mulku. Okey, dah baca dua bahagian ni secara lihat. Sekarang kita tutup mata. Tabarakalladzi biyadihil mulku, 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 tabarakalladzi biyadihil mulku. Okey. So kita dah dapat ayat dua bahagian ini, dan kita dah dapat menyambung dengan baik, dan kita akan teruskan dan tambah untuk ayat bahagian yang ketiga. Bahagian yang ketiga kita akan fokus kepada warna biru ini. Lihat sebanyak 10 kali. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. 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 Okey, dah 10 kali. Sekarang kita tutup mata. Tadi kita lihat, sekarang kita tutup mata. Kita gambarkan di dalam kepala kita 10 kali. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. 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 Okey, Alhamdulillah. Selesai untuk bahagian yang ketiga. Sekarang ini tuan-tuan, kita tengok sebanyak 5 kali daripada tabarakal sampai qadir. Okey, tengok 5 kali.
Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okey, kita dah gabungkan dengan cara melihat tiga bahagian ini. Sekarang kita akan tutup mata, fokus untuk kita gambarkan satu ayat ini, ayat yang pertama ini dalam kepala kita, dan kita baca dengan lancar tanpa tersekat-sekat. Maka kita cuba untuk baca sebanyak 5 kali ataupun 10 kali, bergantung kepada anda punya daya ingatan. Ada orang yang mungkin 5 kali dah settle untuk dia mencantumkan tiga bahagian ini. Ada orang yang mungkin perlu 10 kali ataupun lebih. Okey, kita cuba dulu. Pejam mata. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okay, kita gambarkan ayat ini dalam kepala kita. Seolah-olah kita sedang melihat mushaf walaupun kita tidak melihat. So itu fungsinya kita baca sebanyak 5 kali 10 kali tadi, supaya setiap huruf ini tuan-tuan ada tergambar dalam kepala kita. Sebab itulah hebatnya orang-orang yang hafal Al-Quran ini ataupun hafal surah-surah pendek seperti ini. Mereka sedang memandu kereta, mereka boleh baca. Mereka sedang bawa motor, boleh baca. Sedang memasak, boleh baca. Sebab bila mereka ayat ini telah pun dihafal, so ayat ini dia akan bermain dalam kepala mereka. Maksudnya seolah-olah mereka sedang melihat mushaf. Sebiji-sebiji ada huruf ta kat situ, ada huruf ba, kemudian ada huruf kaf dan sebagainya. Jadi itulah fungsinya kenapa kita buat cara seperti ini. Kita bahagikan kepada beberapa bahagian dan kita fokus untuk pecahkan dan hafalkan betul-betul setiap bahagian tersebut. Okey, kita tutup mata, sambung terus. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okey, setiap hujung bahagian itu kena pastikan ikut kepada dia punya mat yang betul. Sebagai contoh, biyadihil mulku, ada kadang-kadang pelajar yang menyebut biyadihil mulku wa huwa, dia panjangkan huruf ku tu. Ku tu seolah-olah ada macam waw dekat ujung dia. Jadi kita ikut kepada kadar mat yang betul. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okey. So teman-teman, ini insya-Allah kalau anda praktikkan, anda amalkan, anda akan dapat hafal dengan baik dan juga akan dapat ingat dalam tempoh waktu yang lama. InsyaAllah ini sebagai contoh untuk ayat yang pertama. Kita boleh teruskan sampailah ayat 30 untuk kita hafalkan satu surah Al-Mulk ini dan menjadi amalan setiap malam sebelum kita lelapkan mata, insyaAllah. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.